Statistik daripada Jabatan Pendidikan Negeri JPN Perak menunjukkan peningkatan kes buli di sekolah sebanyak 42 kes sehingga Julai lalu. Ketua Polis Perak, Datuk Muhammad Yusri Hassan Basri berkata ia meningkat berbanding hanya 2 kes dilaporkan sepanjang tahun lalu. Katanya pada 2 tahun sebelumnya negara terbabit dengan pandemik dan sekolah ditutup. Sejak sekolah dibuka, 42 kes dicatatkan pada tahun ini. Bagaimanapun, jumlah kes itu juga masih terkawal kerana kes buli yang dilaporkan itu tidak begitu serius. Beliau berkata demikian pada sidang media program hashtag katakan tidak kepada buli di Sekolah Menengah Kebangsaan Anderson di Ipoh awal pagi Sabtu. Berkenaan program itu, Muhammad Yusri berkata ia dilaksanakan secara serentak di 12 daerah yang mempunyai sekolah berasrama di Perak. Katanya program membabitkan sebanyak 30 sekolah terdiri daripada 3 sekolah kebangsaan, 26 sekolah menengah kebangsaan dan 1 sekolah menengah kebangsaan agama. Program ini merupakan inisiatif hasil jalinan kerjasama yang telah terbentuk selama di antara pihak JP Perak dan PDRM Perak dalam usaha membentuk persekitaran sekolah yang sejahtera dan selamat kepada pelajar. Tujuan program ini dilaksanakan adalah bagi membendung kejadian buli melibatkan pelajar-pelajar sekolah di asrama khasnya di seluruh negeri Perak. Selain itu juga, program ini bertujuan untuk meningkatkan kesedaran dan pemahaman pelajar mengenai akibat sekiranya terlibat dalam kesalahan jenayah dan buli mengikut peraturan undang-undang serta juga peraturan sekolah.